Benda tu naik. Silaplah kita turun-turun kena. Dweko. Turun-turun. Lari. Muaz lari. Selamat datang ke dalam channel Horangi 99 dan hari ini Horangi akan main game Nico's Next Bot. Sebenarnya game ni dia tengah viral sekarang ni. Sebenarnya game Roblox ni, dia game Nico's Next Bot ni, dia diinspirasikan daripada game Gmod di mana kita kena kejar dengan gambar-gambar PNG. Macam pelik tapi seram sebenarnya. Jom kita play. Sebelum tu kita buka chat dulu, kita lupa. Hai Hora, hai Dina, hai Aziz Shadow, hai Nothing. Saya tahu kat mana Hora. Hai Ainul, hai Sintek. Okay. Saya biggest fan, okay. Dia ada radio lagi. Okay, dia first person view lah sekarang ni. Okay, orang ni tak jumpa lagi. Yalah, Alex, awak dekat mana Alex? Shadow, saya dekat safe zone. Macam mana nak tahu safe zone? Nothing. Mana safe zone? Weh, itulah gambar PNG ni. Weh, dia nampak ke orang ni? Okay. Tutup. Siapa tu? Tutup. Siapa tu? Ainul. Ainul, gambar tu seram betul lah. Ainul, orang akan takut. Hai Chris, apa khabar Chris? Hai Chris. Patut kita keluar geng. Nasib baik ada geng. Kita dah jumpa geng-geng kita sekarang ni. Muaz, let's go. Saya mati, terbaiklah. Elek-elek mati kena dengan gambar tu. Sekejap. Seram lah. Ada dua ekor tau gambar. Dia hantu ke gambar? Gambar je pun. Kenapa kita nak takut? Itu. Ini kira safe zone lah ni kan? Dia tak kacau. Kiranya kita terperangkap macam dekat supermarket kan? Kan? Orang mana Nothing? Orang ni pun tak tahu dengan mana. Orang ni dengan Alex, dengan Muaz, dengan ni. Ikut saya. Ikut siapa ni? Okay. Kita ikut Lego War ni. Okay, saya ikut awak Amir. Amir, cepat Amir. Amir, benda tu kejar Amir. Weh, lari. Weh, benda tu boleh masuk ke? Weh, benda tu tak boleh masuk lah. Weh, dia boleh masuk. Orang ni dah terkena guys. Dah terkena lah. Okay. Ya Allah. Tutup dulu. Orang ni baru je hidup ni. Okay, tutup dulu. Okay. Ya Allah, dia boleh masuk. Press F nak lampu, tekan shift untuk dia laju. Hello orangnya, ini Abi. Hai Abi, apa khabar? Fresh D 99. Hai Matias Alves 07 sini. Nothing 07. Sabar eh. Ya Allah. Subhanallah. Jangan buka lampu kot, benda tu nampak. Seram ah. Kenapa muka dia macam tu? Aduh. Hai Fresh D 99. Dua ekor kan? Hati-hati. Haziq Shadow, Muaz, hati-hati. Kita boleh lari ni. Jom kita lari. Ni kat kawasan parking. Lari. Ya Allah, Hafiz single. Hafiz. Muaz, cepat Muaz. Kita boleh buat apa ni? Ini buka apa ni? Lego Wu. Amir. Apa kita nak buat sekarang ni? Apa kita nak buat? Menu. Adam. Korang, kalau nak tukar jadi third person mode, boleh tulis menu and pergi kat G option. Kita boleh jadi ni first person. Kita boleh tukar jadi third person lah. Okay, kita tekan menu kejap. Kita pun tukar kepada third person view. Then kita pergi dekat option Option. Recommended first person view. Tapi kita dah try first person view, susah. Kita main third person lah. Barulah seronok sikit kan, nampak muka kita. Okay, sekarang ni jom. Ya Allah, baru je hidup. Okay. Lari. Weh, dia kejar orang ni. Mana dia? Ya Allah, seram betul lah. Okay, kita kat parking sekarang. Muaz, lari. Lari, ada dua ekor guys. Berapa ekor yang ada sebenarnya? Ya Allah. Ainul, tutup pintu jap. Kita tutup pintu je. Adriana pendek. Mari sini. Tutup pintu. Dia tutup ke? Okay. Adriana, jujur. Kita gerak sekali dengan Ainul. Okay, Ainul. Adriana. Ora. Join apa? Bedroom. Jom bedroom. Ada bedroom. Ainul, macam mana nak pergi bedroomnya? Benda tu kejar kita sekarang. Tutup. Dia boleh masuk. Dia tak boleh masuk kan? Dia tak boleh masuk. Dia boleh masuk. Ya Allah.
Orang mana GGX? Asyik orang yang mati. Okay. Eh, best. Chris, macam mana awak boleh larat bawa basikal tu, Chris? Ya Allah, Chris, hati-hati, Chris. Okay, sebenarnya first person view lagi mudah berbanding third person view sebenarnya. Okay, jap. Sekarang ni tak ada apa-apa, Chris. Oh, okay, Chris. Oh, sorok je. Okay, sekarang ni cerita nak sorok kat mana, Chris? Kita naik atas lagi, Chris. Hora, nothing. Ya, saya nothing. Eh, ada satu pintu. Ha, cuba buka. Kunci lah, Chris. Sini, sini. Nothing, dekat mana nothing? Safe zone. Orang ni tak tahu safe zone kat mana. Sekejap, ni safe zone ke ni? Kita kena cari safe zone. Chris, cepat, cepat, cepat. Chris, sini, sini safe zone ke ni? Ha, ni macam tempat perlindungan juga ni. Ha, sini, sini, sini. Orang ni sini. Ha, Lego. Oh. Sini, sini, sini. Kita sorok sini. Okay, kita sorok sini. Okay, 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 sini, sini. Bertenang, bertenang. Kita cuba relax dulu, okay. Anik, cuba bertenang dulu, not X, Anik. Amir, tadi awak kata nak tunjukkan kepada orang ni. Hai, hai, not X, Anik. Ha, hai, orang. Hai, Lego. Apa khabar, Amir? Okay, sekarang ni selamat ke tak? Kita nak stay sini ke macam mana ni? Kita nak cari orang lain. Tekan shift untuk lari. Lego, itu orang lagi dah tahu. Alright, F untuk lampu, okay. Shift, lari laju, okay. Ha, ramai mati depan ni. Dina, mati kat mana tu, Dina? Ha, si my name, saya not X, Anik. Sudah sebut. Yeah, okay. Jadi sekarang ni, jomlah. Rasa macam tempat ni selamat. Tapi kita kena cari tempat safe zone lebih selamat lah. My name is Amir. Yes, orang ni nampak baju Amir. Amir, lead the way, Amir. Oh, dia orang tak nak lead. Oh, I know Adriana pendek. Oh, Giga. Eh, kita ikut dia tu. Haa, dia ni, dia ni. Orang say my name, hi, nothing. Adriana, Adriana. Dia macam, eh, tak, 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 selamat, tak selamat, tak selamat, tak selamat. Tiba-tiba dia jadi macam glitch sekarang ni. Okay, rasa macam tempat ni selamat. Kena kita nak turun. Jom, kita turun sekarang, guys. Jom, kita try turun. Macam tak ada apa-apa kat sini. Okay, no. Eh, naik. Benda tu naik. Silap lah kita turun-turun kena. Eh, dua ekor. Eh, turun-turun, lari. Muaz lari. Ya Allah, depan tu pun ada. Allahu Akbar. Weh, dia mengejar. Lari. Lari. Siapa tu ada? Ada orang kat depan tu, merah roblox. Lari. Mana safe zone? Nothing, mana orang? Orang ni dah lari dah ni, ya Allah. Dia kejar, guys. Tiga ekor kejar orang ni. Orang ni tak tahulah apa benda tu. Adam! Tutup. Dia boleh masuk, guys. Dia boleh masuk, guys. Penat ni main lah kejar-kejar dengan hantu ni. Weh, dia... Aduh! Hafiz ikut! Weh, nasib baik. Oh, terkena, guys. Matilah, guys. Eh, susah lah. Game ni seram lah. Nico. Game Nico next bot ni. Okay. Okay, sekarang ni orangnya rasa. Lepas ni kalau orangnya mati, orangnya nak ajak. Orangnya rasa orangnya nak tukar first person view lah. Sebab dia susah sikit lah third person view ni. Kita kena tukar first person view. Senang sikit. Alright, kita tukar first person view. Sebab mudah sikit lah sebenarnya. Alright, kita masuk balik. Alright, kita kat mana sekarang? Eh, kenapa kita terbangun? Okay. Oh, dia boleh merangkak. Okay, dia boleh merangkak. Okay. Okay, tu dia. Okay, ma. Orang sebut nama saya. King Top, apa khabar? Boys, Hafiz singgah. Gigi, awak okay? Gigi, awak okay? Hafiz. Cantik kita, eh. Lama tak jumpa Hafiz, eh. Hi, HKL underscore studio. Apa khabar? HKL underscore studio. Okay, jap. Muaz. Sini, Muaz. Okay, selamat ke ni? Tutup. Muaz terus tutup pintu. Orang, ya saya, nothing. Ya saya. Deco open, yes. Memang betul, benda tu boleh buka. Si main ni, hi nothing, apa khabar nothing? Tapi tak ada, tak. Rasanya kalau kita duduk bilik pun mati juga. Better kita duduk kat open space sebenarnya, Hafiz dan Muaz. Cuma kita berjalan, jangan lari. Kita berjalan dulu. Ha, siapa tu? Shh, diam. Muaz, diam. Shh. Okay, sekarang ni Muaz dengan Horangi dengan Hafiz. Oh, HKL Studio. Tempat ni selamat ke, Chris? Oh, terbaik lah. Okay, eh, guys. Hati-hati, diam. HKL Studio, hati-hati, HKL Studio. Selamat ni. Yo, Ainul. Dia dah kejar dah. Naik. Tak boleh naik, guys. Oh, dia main kawasan tu je. Relax je, kita relax je kawasan ni. Atas bumbung. Macam mana dia naik atas bumbung? Terbang.
Wih, orangnya nak jumpa. Wih, ya Allah, kesiannya. Has tu ni. Ya Allah, dia dah mati tapi dia bergerak lagi eh. Walaupun dia dah mati. Ijah, Ainul. Ha, kita dah di geng dah. Ha, Legowo, Amir. Jumpa lagi sekali awak dengan Amir. Orang, jom back room. Okay, jom. Kita ikut Ainul sekarang ni. Jom, Ainul. Let's go. Okay, kita ikut Ainul sekarang ni. Ainul dia nak tunjukkan bedroom, bilik bedroom. Jadi kita ikut je si Ainul sekarang ni. Okay, mana Ainul bedroom ni? Okay, ada bedroom ke? Kita ikut Ainul. Okay. Ui. Ainul, mana awak Ainul? Ya Allah. Oh, ni bedroom. Oh. Kita dah masuk dalam bilik bedroom. Ui, dia kejar, guys. Ui. Ya Allah. Mana safe zone ni? Besar betul tempat ni. Okay. Ui, itu dia. Eh, selamat ke ni? Ya Allah, orang ni takut. Kena kepung kan? Allah, mati. Masuk lift eh? Okay, kena masuk lift, guys. Aduhai. Mati. Okay, sekarang ni orang ni seorang, guys. Orang ni seorang. Boleh tutupkan benda ni? Radio. Oh, dia macam-macam jenis lagu. Okay, yang ni tekan apa orang ni tak tahu benda. Sekejap. Ah, Nothing. Mana safe zone nanti? Dia siap makan. Ni. Ha, sini. Okay. Orang ikut awak. Sini orang ikut. Ada safe zone. Mana? Nothing. Cerita. Mana? Kita ikut nothing. Dia tahu ada safe zone. Jadi kita ikut dia. Okay, jom. Safe zone. Mana? Mana? Situ ke? Okay. Hati-hati takut tercekik lollipop tu. Okay, mana? Aduh. Mana? Kita akan ikut nothing sekarang ni. Sebab tadi orangnya mati terikut Ainul. Mana? Okay, go. Okay, hati-hati nothing. Weh. Stop. Nothing, mana awak nothing? Awak tinggalkan orang ni nothing. Takutlah nothing. Sini ke safe zone? Ni ke bilik safe zone? Dah ada Dora, guys. Kita jumpa bilik safe zone, guys. Yeay, terbaik. Kita ada Adriana Pendek _ Pendek. Kita ada Senofen. Terima kasih kepada Nothing dan Dora. Kita jumpa Dora, guys. Tapi sekarang kita berada Vifluffy. Ya Allah, Vifluffy. Kesian Vifluffy. Okay, kita boleh keluar. No. Allah, sempat pula dia bunuh kita. Aduh, mati dah, guys. Orangnya dah mati, guys. Ya Allah, dah mati, guys. Ya Allah, okay. Okay. Alamak, kita dah terlepas dah safe zone. Okay, tadi kita kena ingat. Safe zone tu kita masuk dalam tangga ni tadi. Okay, orang ni cuba ingat balik. I believe I can die. Okay, lepas tu dia masuk bilik mana tadi? Alamak, orang ni dah sesat dah, guys. Orang ni tak jumpa dah safe zone kat mana, guys. Okay, tadi kita pergi kat bedroom lah. Ainul kata naik lift ni. Okay, kita naik lift ni. Sian orang, nothing. Tak apalah, nothing. Alright, guys. Betul, guys. HKL _ studio. Okay. Apa ni? Apa benda tu? Ini dalam bedroom. Allah. Dekat dalam bedroom ni lagi banyak. Oh my god. Okay, guys. Jom. Orang ni. Awak semua ikut orang ni. Jom. Ikut saya, guys. Kita pergi kat bedroom. Bedroom lebih ada banyak lagi hantu-hantu pelik. HKL Studio. Jom. Okay. Jom. Ui. Mana dia muncul? Ya Allah. Semua mati, guys. Aduh. Okay, kita kat mana? Safe zone. Okay. Kita dalam safe zone. Allahuakbar. Tapi sebenarnya orang ni memang betul-betul nak masuk ke dalam bedroom tu sekarang ni. Alright, jom, nothing, Dora. Sini, ikut orang ni. Kita pergi kat lift. Kita kena cari lift sekarang ni. Okay, jom. Kita cuba cari lift. Let's go. Okay, sekarang ni lift. Mana lift? Okay, jom, kita pergi kat lift. Alamak, tak ada lift kat sini. Kita kena cari lift sekarang ni. Alamak, tak ada lift. Alahai. Halo orang ni, nama saya Abi. Aku asal dari Indonesia. Apa khabar? N4B _ world. Ni safe zone. Tahu, safe zone. Cuma sekarang ni alamak, tak ada masuk. Allah. Orang ni mencari apa? Orang ni mencari apa? Apa namanya? Lift tu nak masuk dalam bedroom. Aziz Shadow, jom. Ikut orang ni, Aziz Shadow. HKL Studio. Lagi sekali kita nak masuk dalam bedroom. Misi kita.
Nothing. Ikut orang ni nothing. Dora, sini. Gigi, ya Allah. Kesian Haston ni. Ya Allah, bagus je nak keluar, guys. Dia muncul, guys. Ya Allah. Dia kejar dua gambar kejar kita. Memang nak masuk bedroom Lego Wu sekarang ni. Tapi masalahnya gigi dah boleh lari, dah boleh lari, dah boleh lari. Eh, jom. Masuk bedroom. Jom. Allah. Ada pula. Okey, gigi. Tukar pindah. Okey, kita masuk dulu sini, safe zone. Okey. Oh, jom masuk bedroom. Okey. Masuk bedroom. Okey, sekarang ni orang lagi dah bagi tahulah dia orang. Kita nak masuk bedroom Jom lift kat luar, okey. Ainul semua ada Okey, jom. Kita ikut Ainul, okey. Let's go. Ainul, go Ainul. Selamatkan Ainul. Okey, jom masuk bedroom. Okey, jom. Okey, kita ada ke benda ke Ainul? Okey, kita ikut Ainul sekarang. Okey, go. Guys. Jom masuk bedroom, guys. Okey, terima kasih kepada Ainul yang tunjukkan. Masuk dia lift. Okey, masuk lift. Okey, ini dia. Kita masuk bedroom lagi sekali Alright, dekat. Oi! Ya Allah, baru masuk dah terkena, guys. Aduh, baru je masuk, guys. Aduh, hai, susah betul lah. Okey, lagi sekali. Kita memang kena pantas kat bedroom tu. Tak boleh berhenti, guys. Terus bergerak. Dina! Tunggu Dina. Dina tak ada perasan. Allahu akbar. Bukalah, jangan lama. Lama kunci lah pula. Go. Benda tu kejar orang ni, guys, sekarang. Orang ni yakin benda ni kejar orang ni. Ainul, go. Go masuk bedroom. Okey. Masuk, okey. Dekat bedroom ni kita kena terus lari. Ya Allahu akbar. Baru je masuk. Ainul buat masa mati tak tahu Ainul. Aduhai. Game ni memang susah. Okey, tu lift. Okey, jom kita masuk lift sekarang. Okey, siapa tu? Wih, Allah. Allah, baru nak masuk lift, guys. Benda tu ada kejar. Ya Allah. Seramnya muka dia. Lari. Mana lift? Tak ada lift. Okey, ada lift. Orang masuk bedroom. Viv Luffy, siapa? Okey, masuk bedroom. Okey, alamak, red bedroom ni tak boleh. Turun bawah. Bedroom ni boleh. Alamak, bedroom ni tak boleh. Susah betul lah. Munimun? Xenophon? Apakah ini, Mik? Tak tahulah, seram. Saya seorang Viv Luffy, takut Viv Luffy. Viv Luffy, jangan takut Viv Luffy. Relax. Bertenang. Okey, tapi sekarang ni kita nak tak nak kita kena masuk bedroom. Ini tempat rahsia ke? Bukan. Ya Allah. Baru je orang ni hidup, ya Allah. Hati-hati guys. Kena berlari sikit, ya Allah. Penatlah benda ni kejar dah lah. Benda ni laju. Lari. Boleh masuk ke ni? Okey, boleh masuk. Okey, dah. Kita dah masuk bedroom balik. Okey. Dekat bedroom ni banyak. Ya Allah. Banyak betul lah dekat bedroom ni. Tak cukup lah tu. Tak payah masuk bedroom dah. Baru hidup, guys. Mati. Wish. Okey. Kita bertenang dulu kat sini. Tak cukup nafas. Ainul! Ainul tak nampak orang ni. HK Studio! Muaz! Okey. Orang ni kat sini. Anik. Okey, kita tutup dulu. Kita tutup dulu. Benda tu pandai buka pintu lah. Aduhai. Anik pun jadi kesian ni. Aduh, nothing. Ya, nothing. Orang ni dah sebut dah nama awak, nothing. Alamak, kenapa ni? Alamak. Why is this? Okey, nasib baik. Sekejap. Sekarang ni orang ni rasa kita kena cari safe zone. Okey. Dekat safe zone ni jugalah yang tenang, guys. Dekat lain memang tak tenang, guys. Mana dia yang lain? Okey. Setakat ni kat sini tak ada apa-apa. Okey, safe zone dia kat sini. Tersekat kat bedroom Bestnya Viv Luffy boleh masuk bedroom jauh. Okey, orang ni kan ni tadi black bedroom. Tapi bukan tau. Ini bukan bedroom tau. Ini macam bilik je. Tapi seram lah sekarang ni. Mana yang lain-lain? Orang ni seorang je ni sekarang. Ini menakut. Okey. Itu dia guys. Dia macam mata dia macam memandangkan kita tau.
Akimi, Akimi, sini Akimi. Bahaya. Kita masuk safe zone balik. Bahaya. Tak boleh masuk safe zone balik. Safe zone ada dua eh. Orang ni safe zone pertama ni ha, nothing. Nothing. Mana safe zone lagi satu? Sini, okay. Kita ikut. Oh, ada dua safe zone guys sebenarnya. Nothing. Okay. Mana? Alright, jom. Okay, jom. Kita ikut. Nothing. Alright, jom. Nothing menawar, nothing. Ya Allah. Allahu Akbar, menyesalnya orang ini. Hei, kena kepung lah ni habis. Lari wayar orang ini. Ya Allah, okay. Kita masuk safe zone balik lah. Hei, mana nothing? Sudah. Dia masuk safe zone balik. Tak cukup nafas guys. Nothing. Bahaya awak tu. Macam ada benda tu. Macam mana kita nak pergi safe zone nombor 2 sekarang ni? Dia duduk camp pula. Stay Habibi. Ya Habibi. Hai Stay Habibi. Okay, jom. Nothing. Okay, jom. Orang ikut awak nothing. Awak pergi dulu. Okay, pergi dulu. Nothing. Awak bergerak sekarang. Okay. Alamak, nothing lag pula depan orang ni sekarang ni. Alamak, mana dia? Nothing. Mana awak nothing? Allah. Kenapa semua lag? Allah. Dia lag pula. Mati, kesian dorang lah mati. Allah. Allahu Akbar. Cukup tragik guys. Tak relax guys. Memang tak relax guys cerita dia sekarang. Aduhai. Ai. Ya Allah. Mr. Katoto, kita kena survive. Masuk safe zone je. Ya Allah. Baru hidup mati lagi. Wih, makin mengganas lah guys benda ni. Okay, baru bertenang. Yusof. Cantik baju Yusof eh. Yusof, jom Yusof. Mati, nothing mati. Okay, sekarang ni orang ni tak tahu kenapa, tapi semua macam tak bergerak sekarang ni. Ya Allah, orang ni lag ni sekarang ni. Cerita dia sekarang ni orang ni yang lag ni. Okay, orang kena lari je sekarang ni. Ya Allah. Okay. Allahu Akbar. Muaz. Allah, pandai pula lah dia. Tiba-tiba muncul. Say my name. Hi, Moon. Ya Allah. Guy, memang susah guy. Aduh, hai. Subhanallah, susah betul. Okay, lagi sekali. Kita respon lagi sekali. Alright guy. Ya Allah, baru je hidup. Seramlah guys gambar-gambar tu. Lari. Lego lari. Okay. Mana safe zone? Masuk bilai. Allahu Akbar. Kena rejoin ke nothing? Aduh. Kena rejoin tapi susahlah guys. Kalau jadi macam ni. Okay, Muaz, kita steady jap. Orang ni nak tarik nafas jap. Okay guys, sekarang ni orang ni tengah tarik nafas sebenarnya. Tapi sekarang ni alhamdulillah ramai pula orang muncul kat sini. Stay Habibi, HKR underscore studio Muaz. Penat guys kena kejar-kejar ni. Tak berhenti-henti. Alright, Muaz, Habibi, HKR studio, korang kat mana sekarang? Mana safe zone? Benda tu boleh melompat ke? Korang tengok. Dia cuba melompat. Kena kepung. Allahu Akbar. Weh, kena kepung. Weh, pintu tu tiba-tiba tertutup, guys. Ya Allah. Mati. Masya Allah. Apakah okay, kita masuk bedroom lah pula. Mana orang nothing sabar eh, nothing. Orang ni baru je hidup. ada benda ke? Alamak, tak boleh. Alamak. Okay, kita naik atas dulu. Okay. Mana lift? Okay, lift. Kenapa tak boleh masuk bedroom ni? Sini, tak boleh masuk bedroom. Mana, macam mana nak masuk bedroom? Nothing. Nothing, mana safe zone kedua tu? Cuci tunjuk. Aini. Mana? Sini. Okay, kita ikut tak. Okay. Mana? Aini pula. Sini. Okay, adakah? Selamat ke tu nothing? Ya Allah, nothing selamat ke tu? Nothing tak selamat. Ya Allah, nothing. Ya Allah, putih ni seramnya.
Allahu Akbar. Wih, kenapa dia kejar orang ni, weh? Wih, mata dia macam memandang kat orang ni. Lego, ame, lari. Wih, dua orang, weh. Jangan macam ni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ui. Letih, guys. Ini macam. Weh. Allahu Akbar. Aduh, hai. Dah lah, guys. Cukup lah, guys. Orang ini fed dah. Benda tu boleh buka tutup ke? Sekejap, orang ini nak cari safe zone, guys. Allahu Akbar. Nak cari safe zone. Mana safe zone? Where is the safe zone? Oh my god, where is the safe zone? Safe zone. Allah, kita kena masuk safe zone, okay. Masuk safe zone, guys. Okay, guys. Oi, dia tak boleh masuk. Okay, guys. Baiklah, guys. Orang kira saya sampai di situ saja untuk video kali ni. Game Nico Nextbot ni memang cukup mencabar sebenarnya. Memang seram. Korang kena main. Yeah, misi kita dah berjaya. Adrenaline underscore pendek betul tu. Cukuplah. Experience sekali-sekala. Korang bolehlah main game Nico Nextbot ni bersama rakan-rakan. Memang banyak kali lah. Confirm akan mati. Apapun, kita akan jumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Assalamualaikum.